Hai semua, nama saya Nur. Hari ini kita akan bercakap mengenai hormon wanita. So, dalam tubuh seorang wanita ni terdapat pelbagai jenis hormon dan tubuh wanita tu mengalami pelbagai perubahan seiring dengan proses yang dialaminya daripada puberty, ovulation, menstruation sehingga kepada proses kehamilan dan menyusu. So, proses yang dilalui itu terjadi disebabkan adanya hormon-hormon di dalam tubuh wanita ini. Apakah itu hormon? Hormon merupakan zat kimia yang diproduksi oleh sistem endokrin di dalam tubuh dan berfungsi untuk membantu mengendalikan hampir kesemua fungsi tubuh kita lah, seperti pertumbuhan kita, metabolism, kita punya gerak kerja, berbagai sistem organ kita termasuklah sistem reproduksi kita. So apakah jenis-jenis hormon di dalam tubuh wanita? Pertama ialah hormon progesteron. Apa itu hormon progesteron? Hormon progesteron berpengaruh terhadap sistem ataupun cycle kita punya haid ataupun datang bulan, juga untuk ovulasi. Di mana saat wanita tu mengalami ovulasi atau sedang di dalam fasa subur, hormon progesteron akan membantu mempersiapkan kita punya lapisan rahim yang disebut sebagai endometrium untuk menerima sel telur yang telah dipersenyawakan dengan sperma. Sebab itulah, selama kehamilan, kadar hormon progesteron dalam tubuh kita tetap tinggi. Kenapa? Hal ini mencegah tubuh untuk menghasilkan sel telur baru dan mempersiapkan tubuh kita untuk memproduksi susu untuk bayi yang bakal dilahirkan. Dan bila tidak terjadinya persenyawaan, kadar hormon progesteron kita akan menurun dan seterusnya terjadilah menstruation, iaitu haid. Seterusnya, yang kedua kita ada hormon estrogen, di mana sebahagian besar hormon estrogen ni diproduksi di ovarium, dan hormon ini juga ada dikeluarkan daripada kelenjar adrenal dan placenta, tetapi dalam jumlah yang sedikit sajalah. Hormon estrogen berfungsi untuk membantu perkembangan dan perubahan tubuh saat kita dah matang lah, dan itu termasuklah perkembangan organ seksual kita, lepas tu memastikan proses haid kita setiap bulan tu teratur. Dan hormon ini juga berperanan dalam proses menghasilkan susu selepas kita bersalin. Penurunan produksi estrogen ni dapat menimbulkan pelbagai gangguan kepada tubuh kita lah, seperti haid tidak teratur, vagina kering, mood tidak menentu, dan menopause, juga osteoporosis pada wanita yang sudah lanjut usia. Seterusnya, dalam tubuh seorang wanita mempunyai hormon yang dipanggil testosteron. Kadar hormon testosteron yang terdapat pada tubuh wanita memang tidak sebanyak di tubuh lelaki. Namun hormon ni tetap memiliki fungsi yang penting bagi kesihatan kita sebagai seorang wanita. Di mana hormon testosteron berperanan dalam mengatur libido atau gairah seksual dan menjaga kesihatan vagina, payudara dan juga kesuburan. Hormon seterusnya ialah LH atau dipanggil luteinizing hormone. Apa fungsi hormon ni? Hormon ni bertugas untuk membantu tubuh mengatur cycle period kita setiap bulan. Sebab itulah hormon ini juga berperanan dalam masa lepas kita matang atau puberti lah. Dan hormon ini diproduksi oleh kelenjar hipofisis di otak kita, dan umumnya kadar hormon LH pada seorang wanita meningkat saat dia datang bulan dan setelah dia menopause. Yang kelima kita ada follicle stimulating hormone, iaitu FSH. Dia sama juga macam hormon LH kita, iaitu hormon FSH ni dia diproduksi juga di kelenjar hipofisis dan berperanan penting dalam sistem reproduksi kita.
Kadar hormon FSH yang rendah menandakan bahawa wanita itu tidak ada ovulasi ataupun pengeluaran telur lah, dan di mana dia terdapat gangguan pada kelenjar hipofizis dan juga boleh juga bermaksud dia tengah hamil. Jika FSH kita tinggi, ia menandakan wanita itu sedang memasuki fasa menopause atau adanya tumor di kelenjar hipofizis dia. Okay? Termasuklah dia ada juga gejala dari sindrom Turner. Yang terakhir, kita ada oksitoksin, di mana hormon oksitoksin yang diproduksi oleh kelenjar hipofizis di otak ini umumnya akan meningkat semasa kita hamil dan khususnya ketika kita hampir bersalin. Okay? So, ketika kadar hormon ini meningkat, rahim akan terangsang untuk berkontraksi dan mempersiapkan proses kita untuk bersalin. Setelah melahirkan, oksitoksin ini juga membantu untuk merangsang pengeluaran kelenjar untuk menghasilkan susu bagi bayi yang bakal dilahirkan. Di tubuh seorang wanita sebenarnya terdapat banyak hormon, okey, tapi antara yang disebutkan ialah hormon wanita yang orang kata major lah, dan setiap hormon wanita itu memiliki peranan masing-masing terhadap kesihatan, termasuk menentukan bentuk tubuh seorang wanita itu tersendiri. Jika anda rasa anda mengalami gangguan pada hormon, anda disarankan untuk berjumpa doktor atau anda boleh mengamalkan gaya hidup yang lebih sihat. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe di bawah. Dan jika anda ada soalan, boleh nyatakan di ruangan komen. Jumpa lagi!